Tetapi Haziq tidak khawatir kerana dia seorang yang mahir berenang dan tidak ada masalah sekiranya berenang di bahagian air terjun yang dalam. Haziq sewaktu itu berasa sangat gembira kerana tempat di mana dia berenang itu lebih seronok untuk menyelam berbanding di kot yang cetek. Kebetulan pula, tiada orang yang berenang di kawasan itu. Ketika asyik berenang dan tenggelam di kawasan air terjun itu, Haziq terasa kakinya seperti ditarik-tarik, lantas dia pun terus cemas dan kepalanya kembali timbul semula di permukaan air.